Hai, Assalamualaikum and welcome to Automology Channel. So, mula-mula sekali Pika nak ucapkan terima kasih sangat-sangat kepada semua yang dah pun support kami dan juga yang telah pun tekan butang subscribe di Automology Channel. Dan juga yang telah pun menonton video pertama kami iaitu di mana Pika telah pun buat review tentang Suzuki Swift Sport 2021. Kalau anda belum lagi menonton video tu, anda boleh tengok dekat link di description di bawah. Jadi, untuk video kali ini, Pika akan kongsikan dengan anda semua tentang 5 kereta di Malaysia yang bukan setakat jimat minyak tetapi yang paling penting harganya juga sangat berpatutan, iaitu di bawah RM50,000. Jadi, tanpa kita buang masa, jom kita mulakan. Kereta kelima dalam senarai kereta paling jimat minyak yang mana harganya bawah RM50,000 tak lain tak bukan ialah Pro 2 Myvi. Okey, kalau kita tengok pada harga semasa Pro 2 Myvi ni sekarang adalah sekitar RM43,000 dan yang paling penting penggunaan bahan apinya juga agak jimat iaitu sekitar 6.2 liter bagi setiap 100 km. Tapi tu pun bergantung pada cara pemanduan jugalah kan. Kalau kau bawa Pro 2 Myvi tu macam terbang, memang tak jimat minyak pun. Sedikit info tambahan lah bagi Pro 2 Myvi ni. Sebenarnya, kita panggil dia sebagai Pro 2 Myvi. Tapi kalau dekat Malaysia, dia ada dua nama gelaran yang sangat popular. Iaitu yang pertama, Supercar Malaysia. Dan yang kedua, Myvi is King. Tapi sebenarnya ramai yang tak tahu nama panjang Myvi ni sebenarnya berasal daripada My Vision. Dan kereta ni sebenarnya telah pun diperkenalkan pada tahun 2005. Dan sampai sekarang disebabkan kereta ni memang sangat laku keras di pasaran Malaysia, Pro 2 Myvi dekat atas jalan raya Malaysia sekarang ni sebenarnya dah pun ada dalam 1.5 juta unit. Sebab itulah kita pergi je mana-mana kan dekat jalan Malaysia ni, kiri, kanan, depan, belakang memang kita akan nampak Myvi di mana-mana. Tempat keempat dalam senarai kereta paling jimat minyak di bawah RM50,000 di Malaysia ialah kereta yang kononnya menjadi pesaing utama kepada Pro 2 Myvi. Kereta apa? Sudah tentulah Proton Iris. Yang mana kalau kita tengok pada harga semasa, harga kereta ni adalah sekitar RM40,000. Dan penggunaan minyak pula adalah agak jimat sikit kalau nak dibandingkan dengan Pro 2 Myvi, iaitu sekitar 5.8 liter bagi setiap 100 km. Proton Iris ni juga sebenarnya termasuk dalam kategori B segmen hatchback atau super mini dengan 5 tempat duduk dan juga 5 pintu. Ianya mula diperkenalkan pada tahun 2014 dan sebenarnya Proton Iris ni dikatakan sebagai sambungan kepada generasi yang terdahulu iaitu Proton Savvy. Walaupun kecil tapi jangan pandang sebelah mata tau dekat Proton Iris ni sebab ia merupakan model pertama keluaran Proton yang mendapat 5 bintang Asian NCAP dan selain itu juga ia pernah menang beberapa anugerah antaranya adalah Budget Car of the Year pada tahun 2016. Tempat ketiga bagi kategori kereta paling jimat minyak di bawah RM50,000 ialah kereta Suzuki Alto yang mana harga dia adalah sekitar RM44,000 dan penggunaan bahan api juga memang sangat-sangat menjimatkan iaitu sekitar 5.2 liter bagi setiap 100 km. Sedikit info tambahan tentang kereta Suzuki Alto ni. Okey, sebenarnya generasi pertama dulu pernah dikeluarkan sekitar tahun 1979 dan generasi ke-8 pernah masuk Malaysia sekitar tahun 2014 iaitu 2 tahun sebelum pihak Suzuki ni keluar daripada Malaysia. Tapi sekarang pihak Suzuki dah masuk Malaysia balik iaitu sekitar bulan April 2021. Okey, kita sambung balik tentang Suzuki Alto ni. Sebenarnya kalau diikutkan daripada segi saiz memang sangat comel. Bahkan ianya lebih kecil daripada Pro 2 Viva. Yang mana dia punya panjang tu adalah sekitar 3.3 meter dan dia punya lebar tu pula adalah sekitar 1.4 meter. Memang kecil sangat-sangat. Sebab itulah dia termasuk dalam kategori K-Car. Jadi, kereta ni memang sangat berbaloi untuk dibeli, especially bagi orang yang suka bawa kereta dekat sekitar kawasan bandaraya yang sesak. Nak parking pun mudah. Biasanya orang perempuan sukalah kereta kecil macam ni.
Tempat kedua bagi kereta paling jimat minyak di bawah RM50,000 ialah Pro 2 Beza. Sebenarnya, harga kereta ni memang sangat berbaloi dan berpatutan untuk dibeli. Dengan harga yang bermula sekitar RM33,000, kereta ini bukan setakat mampu milik, malah minyaknya memang sangat menjimatkan. Cuma 4.8 liter bagi setiap 100 km. Sedikit info tambahan tentang Pro 2 Beza ialah ia merupakan model A segmen sedan pertama keluaran Pro 2 yang mula dilancarkan sekitar Julai 2016. Perkataan Beza sebenarnya berasal daripada perkataan Beza. Cuma yang mereka pergi tambah huruf Z2 tu kan dekat tengah-tengah tu adalah sebab satu simbolik yang mana ia mewakili angka 22. Iaitu satu simbolik pada masa tu, 22 tahun Pro 2 berada di pasaran Malaysia. Jadi kat situ mereka tambahkan perkataan Beza tu daripada satu Z jadi 2Z. Selain itu, apa yang membezakan Pro 2 Beza ni berbanding keluaran sebelum ni ialah ia merupakan model pertama keluaran Pro 2 yang menggunakan VSC ataupun Vehicle Stability Control dan juga model pertama keluaran Pro 2 yang mendapat 5 bintang Asian NCAP. Menarik bukan? Dan tempat pertama bagi kereta paling jimat minyak di Malaysia yang mana harganya bawah RM50,000 tak lain tak bukan ialah Pro 2 Azia. Menariknya, kereta ni merupakan model yang menggantikan Pro 2 Viva dan menjadi kereta EEV ataupun kenderaan cekap tenaga pertama di Malaysia. Jadi sebab itulah tak hairanlah kan bila kita katakan yang kereta ni memang sangat jimat minyak. Yang mana penggunaan minyaknya cuma sekitar 4.7 liter bagi setiap 100 km. Dahlah jimat minyak. Lepas tu harga kereta ni pula memang sangat-sangat berbaloi untuk dimiliki. Yang mana harganya cuma berada sekitar RM23,000 sahaja. Jadi no wonder lah kereta ni menjadi antara kereta yang paling laku keras di pasaran Malaysia. Memang sesuai sangat dengan nama dia, iaitu Azia, yang diambil daripada perkataan Greek yang bermaksud value. Jadi apa pandangan anda tentang 5 kereta yang Pika senaraikan tadi? Ataupun mungkin ada di antara korang semua dekat sini yang memiliki salah sebuah daripada kereta yang Pika sebutkan tu tadi. So apapun jangan lupa untuk tekan butang like, comment and share dan jangan lupa untuk tekan butang subscribe, support channel Automology dan juga jangan lupa untuk tekan butang loceng supaya setiap kali kalau kami keluarkan video baru, korang akan terus dapat notification daripada Automology channel. So itu sahaja video kami untuk kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. See you soon. Bye.